Baik, pada malam ini satu topik yang tidak kurang menariknya yang kita nak bincangkan, yang kita nak kupas pada malam ini iaitu Haji Mabrur versus Haji Mardut. Dan Cik Man, sebagaimana biasa tidak kesorangan, kita ada tetamu yang cukup istimewa yang akan bersama kita mengupas setiap persoalan iaitu Cik Man perkenalkan iaitu uh, Datuk Dr. Muhammad Asri Zainul Abidin Mufti Negeri Pelis. Assalamualaikum Datuk. Assalamualaikum. Apa khabar? Alhamdulillah. Sihat ya. Terima, kasih kerana sudi yang menerima undangan Salam Baitullah 2020 dan hari ini alhamdulillah kita telah pun uh, menjejak ke hari yang ketiga dan uh, tajuk yang kita pilih pada malam ini ialah berkenaan dengan Haji Mabrur versus Haji Mardud. Jadi Datuk kita selalu dengar Haji Mabrur minta-minta dapat Haji Mabrur. Kadang-kadang orang pun boleh nilai yang ni dapat Haji Mabrur yang ni tak dapat. Sebagaimana yang Nabi sebut uh, dalam sebuah hadis yang maksudnya ialah Haji Mabrur itu tidak ada balasannya kecuali kecuali syurga. Jadi mungkin boleh Datuk kongsikan apa sebenarnya yang orang dok selalu sebut Haji Mabrur ni dan juga Haji Mardud dan apa kelebihannya. Okay, Silakan Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Abang. Terima kasih Cik Man dan juga uh, sidang penonton sekalian. Perkataan Haji Mabrur, perkataan ini ialah perkataan yang digunakan oleh Nabi. Oleh kerana Nabi SAW yang menggunakannya, maka kita, para sarjana dan ataupun di dalam tradisi ilmu di dalam Islam maka perkataan itu dicari dan diberikan definasi dicari maknanya bukan kerana saja-saja orang wujudkan satu perkataan haji mabrur tak dia datang melalui hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam termasuk hadis yang Cik Man baca tadi di mana Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebut al umrah ila al umrah kafaratun lima bainahu bainahuma wal hajjul mabrur Leisalahu jaza ilah jannah. Umroh kepada umroh, pengampun dosa antara keduanya dan haji mabrur itu tidak ada balasan untuknya melainkan syurga. Itu menyebabkan perkataan haji mabrur itu diangkat di dalam tradisi ilmu. Dan ada di sana ada lagi. kerana sahabat pernah tanya Nabi saw. Ayul a'mali afdal. Amalan apa yang afdal? Nabi kata imanu billah wa rasulihi, iman pada Allah dan rasul dan rasulnya. Summa madza? Kemudian apa? Nabi SAW kata jihadun fi sabilillah, jihad pada jalan Allah. Summa madza? Kemudian apa lagi tanya? Nabi kata hajjun mabrur. Di situ perkataan hajjun mabrur itu diguna. Oleh kerana haji mabrur ni diguna dan tadi Cik Man sebut haji mardud walaupun kita tidak dapati perkataan haji mardud itu tetapi uh, kita fahamlah maksudnya itu nak lawan kepada yang mabrur itu uh, mardud ni dalam bahasa Arab ditolak ha. uh, cumanya di dalam riwayat yang daif. yang diriwayatkan oleh al-Imam dalam Mu'jam dia menyebut kata hajjuka mabrur ghairu ma'zur Haj, haji engkau itu mabrur dan ia tidak berdosa macam tidak cacat maka para sarjana secara umumnya menyatakan haji mabrur itu pertama beberapa tarif antaranya haji mabrur ialah haji yang tidak diliputi yukhalitu yukhalituhul masam yang tidak diliputi dengan dosa yang tak bercampur dengan dosa sebahagian mereka kata haji mabrur ialah haji yang diterima sepenuhnya oleh Allah Subhanahu wa taala apapun yang penting ialah haji mabrur itu ialah haji yang mana Amalan haji itu diterima di sisi Allah Subhanahu wa taala dan haji itu disempurnakan dengan sebaik-baiknya itu maksud secara umumnya bagi perkataan haji mabrur yang itu yang nabi kata tidak ada habuan untuknya melainkan syurga Okey. Ya. Maknanya orang kata patutlah orang berebut sangat dengan Haji Mabrur ni kan. Maknanya syurga memang tak ada lagi dah orang kata balasan yang lebih tinggi dan lebih mulia daripada syurga. Okey Datuk. Uh, berkenaan dengan uh, bila sebut tentang Haji Mabrur ni mesti ada syarat-syarat yang mesti dipenuhi untuk mendapatkan Haji Mabrur. Adakah orang kata nak bawa barang-barang yang banyak ke ataupun kita dapat shopping yang banyak di Mekah ke buat Bali untuk ya. tunjukkan kita mabrur. So apa syarat-syaratnya tu? Ya shopping pun tak salah kan ha balik wabak, wabak, balik barang pun tak salah cumanya nak dapatkan haji mabrur itu uh, bukan itu syaratnya ha, kadang-kadang macam-macamlah ada produk yang uh, kata dengan ni dapat haji mabrur dengan pergi dengan package dia dapat haji mabrur tapi itu dia tidak semudah itu uh, saya cuma mengingatkan uh, jamaah kita lah yang pergi haji Hajj, uh, amalan apa pun dalam agama kita buka lah apa pun syarat yang pertama bagi agama bagi amalan soleh pertama ikhlas kepada Allah ini yang penting apabila kita boleh mengikhlaskan pendiri pada Allah terhadap amalan kita Salat kena ikhlas, puasa kena ikhlas, haji pun kena ikhlas. Dan ramai orang perkataan ikhlas ni senang, saya nak sebut pun senang. Tapi untuk benar-benar ikhlas sehingga tak ada dia nak pergi haji kerana orang kampung dia kata dia tak pergi lagi, taklah kerana dia pergi haji. Tidak ada semata-mata walillahi alan nasi hajjul bait man istata'a ilaihi sabila ke, bagi Allah itu ke atas manusia tanggungjawab menunaikan haji bagi sesiapa yang mampu untuk untuk melaksanakannya ni ikhlas. Okey. Yang kedua ialah benda tu hendaklah muafaq atau muafiqan lima jaa anan nabi sallallahu alaihi wasallam. Hendaklah sama macam mana nabi buat. Ha, ini pun kadang-kadang masalah juga. Kita bukan sama macam mufti buat, bukan sama macam cik buat. Bukan sama macam mutawif uh, mutawih bagi tahu. Uh, tapi kena, mesti sama macam Nabi buat. Jadi Nabi SAW itu adalah role model kita di dalam haji. Jadi kalau ada orang bagi taklimat haji, kita kena tanya, Nabi buat macam mana? Uh, ...walaupun ada kelonggaran-kelonggaran yang tertentu... ...yang Nabi bagikan dan keluasan tertentu... ...tetapi asasnya ialah mengikut haji Nabi SAW... ...karena Nabi kata dalam hadis yang diruayatkan oleh Imam Muslim... ...masa Nabi, Nabi buat haji sekali saja... ...dan kemudian haji yang, yang sekali itulah... ...Nabi SAW mengingatkan umat Islam... ...dan mengingatkan orang yang hadir... ...dan mengingatkan kita umat Islam keseluruhannya... Nabi kita ayuhan nas khuzu anni manasikakum fa inni la adri la alli la ahujju ba'da ami hadha dalam riwayat la arakum ba'da ami hadha la alqakum ba'da ami hadha wahai manusia ambil daripadaku cara haji kamu karena Aku tak tahu barangkali aku tak jumpa kamu dah lepas pada tak jumpa lah pada haji ni ataupun tidak akan ada lagi haji aku selepas sepas, pada tahun aku ini. Maka sebab itu maka sangat penting untuk yang kedua itu kita pastikan bahawasanya haji kita mengikut amalan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang berikutnya ialah hendaklah kepada uh, rezeki yang halal ataupun nafkah perjalanan itu nafkah yang halal. Yaitu ini bagi semua amalan lah. Kita makan, buka puasa ke kita apa. Ini basic benda kita kena tahu. Inna Allah taibun la yaqbalu illa taiba. Allah itu baik dan Allah tidak menerima melainkan yang baik. Jadi jangan sampai uh, nak pergi haji tak kira lah duit apa pun. Duit tanah adik-beradik kita ke. Duit tanah siapa ke. Duit harta apa ke. Nak dapat haji yang baik, hendaklah dengan cara yang baik rezeki yang ataupun sumber yang halal. Yang akhirnya untuk ringkas ialah yang itu lepas daripada amalan-amalan yang dilarang semasa haji. Wala rafa la rafas wala fusuq wala jidal. Tak ada kelucahan, tidak ada perbuatan fasik dan tidak ada jidal fil masa haji. Nah, ini kadang-kadang susah nak jaga ni. Dari segi pasik mata kita, perkataan kita, perbuatan kita, kita bersih pada hal ini. Inilah ciri-ciri yang yang yang, yang utama lah untuk mengelak, untuk membolehkan kita memperoleh haji yang mabrur. Ya. Yeah. Jadi berdasarkan Alhamdulillah berdasarkan apa yang Datuk sebut tadi itu dua asasnya sudut kita ikhlas dengan Allah dan juga mengikut mengikut 100% sunnah Nabi Sallallahu yeah. Alaihi Wasallam. So banyak sebenarnya perbahasan yang kita nak bawa pada malam ini Datuk. Tapi apa kata kita? Alhamdulillah kembali ke pentas Salam Baitullah 2020 suatu kerinduan yang dibawa oleh Olive House sesudu nikmat sebesar manfaat. Dan kita baru saja tadi mendengar luahan-luahan ni -luahan, ya, datuk eh daripada aa, bakal untuk menunaikan haji tapi apa daya tidak dapat. Jadi semoga Allah mempermudahkan segala urusan aa, mereka semua ini. Baik datuk kita meneruskan aa, perbahasan kita di bawah topik Haji Mabrur versus Haji Mardud. Sebagaimana tadi datuk ada sebut tentang perbuatan fasik perbuatan yang uh, yang tidak bagus, akhlak yang tidak bagus. Kita teringat satu hadis, man hajjalillah falam yarfut walam yafsuk raja'a uh, ka waladhu waladuhu ummuh. Maknanya siapa yang menunaikan haji tidak melakukan orang kata sebarang kerosakan, tidak buat benda-benda yang tidak bagus, maka dia kembali ke tanah airnya seolah-olah pada sebagaimana hari yang dia dilahirkan. Hmm. Maknanya tidak tidak ada dosa, bersih. Jadi Datuk Kadang-kadang ada sebahagian daripada masyarakat ataupun manusia ni dia melakukan perkara yang berunsur khurafat ya cari tiang yang ada jin bawa balik tanah supaya nanti bila balik ke tanah air dipijakkan kepada bayi-bayi akan hidupnya dengan baik tidak ada malang. Jadi adakah perbuatan-perbuatan ini boleh dikategorikan di bawah kategori fusuk sebagaimana yang disebut dalam hadis? Oh, terima kasih. Ini satu soalan yang yang menarik dan ini saya rasa perkara yang penting untuk kita yang pergi haji ataupun orang yang pergi haji ni memahami hal ni dulu. Tadi uh, Cik Man baca hadis itu. Uh, hadis itu telah dijadikan takrif oleh sebahagian para ulama tentang maksud haji mabrur kerana Nabi SAW kata tadi macam hadis man hajja hadzal bait atau man hajja lillah uh, ...falam fa lam yarfus wa yafsuq uh, raja'a kayyama waladuhu waladatuhu ummuhu. Uh, ni, kalau di, seperti mana yang diterjemahkan di tadi yang ni bila dia lakukan dengan sempurna tidak ada fusuk tidak ada rafas dia bersih apabila dia pulang ke tanah airnya ataupun dia pulang selepas dia menunaikan haji kita kena tahu haji ni adalah rukun Islam yang kelima yang pertama rukun Islam ialah syahadah kepada Allah Taala syahadah ialah menafikan syirik kemudian solat solat juga menafikan syirik semua amalan-amalan agama ini terasnya apa? Tauhid nafis syirik. Tauhid nafis syirik. Apabila Allah pilih Kaabah. Supaya untuk Nabi Allah Ibrahim buat Kaabah di situ. Allah kata apa? Wa id bawwa'na li Ibrahim makan al bait alla tusyrik bi syai'a. Ah. Tatkala kami telah pilih untuk Ibrahim tempat untuk dibina uh, Baitullah dengan satu perintah jangan syirikkan aku sedikit wa tahhir baiti taifina wal wal war ruk'i sujud bersihkan rumahku dan untuk orang-orang yang tawaf orang-orang yang berdiri qaim dan orang-orang yang rukuk dan sujud Demikian itu Allah Subhanahu Wa Taala sebut tentang Nabi Allah Ibrahim dan Ismail. Wa antahira baiti alitaifina walakifina warukain sujud. Kamu berdua bersihkanlah rumahku dari untuk, untuk bersihkan rumahku untuk orang-orang yang tawaf orang-orang yang uh, uh, i'tikaf dan orang-orang yang rukuk dan sujud. Ini asasnya. Bersihkan, bersihkan apa? Bersih dengan akidah. Oleh kerana Haji ni kalau tidak begitu dipahami Kalau kita ambil diri kita orang luar hmm. Bukan orang Islam lah Kita kita baca di dalam Quran Islam ni anti syirik hmm. Iconoclash Islam ni Anti keberhalaan Tapi bila kita tengok haji tu Kalau kita tak betul faham Nampak macam Puja batu lah Sagi ambil batu pula baling hmm. Lepas tu baling juga pada batu Kemudian tawah batu pegang batu kalau dia masuk Islam dia tak faham ataupun dia dapat taklimat yang salah mengenai haji, akhirnya dia tersasar daripada akidah Islam yang sebenar tentang haji. Sebab itu Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu an kata Abu Sa'id Al-Khudri apabila meriwayatkan tentang Umar bin Khattab pada haji apabila pada awal pemerintahannya dia masuk sebagai khalifah masuk dan dia berdiri di hadapan Hajarul Aswad dia kata ya Hajar inni la'alam. a'lam annaka la tanfa wa la tadur laula ra'aitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuqabbiluk ma qabbaltuk wa ya Hajarul batu Hajar Hajarul Aswad aku tahu kau tidak memberi manfaat dan mudarat jika tidak kerana aku melihat Rasulullah menciummu dan saya aku tidak mencium Islam tidak memuja batu itu. Sebab itu dalam sejarah Islam, Hajarul Aswad pernah dicuri oleh Karamitah. Hampir 20 tahun lamanya. Orang Islam tawaf di situ, tak pernah pergi tawaf di tempat Karamitah. Kerana orang Islam tidak menyembah Kaabah. Hanya kerana Allah telah memilih rumah Ibrahim untuk menyatukan manusia ini dalam satu satu peribadatan kepadanya peribadatan kepadanya. kerana manusia ni Allah jadikan Islam ni dibersih daripada segala unsur syirik tapi dalam masa yang sama manusia ini dia ada tabiat dia dia merindui sesuatu tu kalau boleh dia nak pegang dia nak sentuh macam kita sayang anak kita tapi kita sayang je kadang-kadang oleh nak, nak zahirkan sayang pada anak kita tu kita pegang, kita sentuh dia, kita cium dia. Tidaklah beritu menyebabkan protection kita lebih kepadanya. Tetapi demikian manusia itu menzahirkan rasa kasih. Ini disentuh oleh Maulana Abdul Hasan Ali Anandui dan Al-Arkanu Arba'ah. Katanya oleh kerana untuk menzahirkan itu Allah telah menjadikan tempat-tempat syiar-syiar tertentu di dunia ini Supaya manusia dapat melepaskan kerinduan Tapi itu bukan tempat untuk menyamakan dia dengan Allah Jadi apabila kita tengok Rasulullah Iman bertambah Kita pergi ke Kaabah kita tahu ini adalah Ini adalah Waman uh, Yu'adzim Allah orang, orang yang membesarkan syiar-syiar Allah jadi kita kena tahu Kaabah itu pilihan Allah di kalangan makhluk-makhluknya. Wa rabbuka yakhluqu ma wa yakhtar. Dan Tuhanmu dia menciptakan apa yang mau dan dia memilih. Tidaklah kerana Kaabah tu kawasan Mekah tu bumi Allah, Malaysia bukan bumi Allah. Malaysia pun bumi Allah, Mekah pun bumi Allah. Cuma lebihnya Allah melimpah rahmat dia di sana Melebihi tempat yang lain Maka apabila kita pergi ke Kaabah Kita berdoa Bukan jantung hati kita bergantungan batu Kaabah Hendaklah kita berdoa kepada Allah Apabila kita minum air zam-zam Bukan power air zam-zam Ia adalah kemustajaban daripada Allah Duka cita apabila tak faham Orang pergi Mekah Dia tengok Kaabah seolah-olah Dia nak minta Kaabah tu bagi kat dia dia tak kata. Tapi seakan-akan telah berlaku kekeliruan dalam jiwa dia. Lalu dia pegang batu di tenyihnya. Nak ambil berkat letak di badan dia. Sedangkan itu tidak diturunkan oleh Allah sama sekali padanya. Ketika kita melontar jamrah. Kita melontar kerana Ibrahim melontarnya. Bagi menyatakan bahawa hubungan kita dengan kekasih-kekasih Allah. Kita mengikuti contoh perbuatan mereka. ...tidak kerana di situ ada keajaiban. Sebagian orang kata kita lontar syaitan. Ya ada riwayat asal kisahnya. Memang begitu kisahnya daripada asal. Tetapi bukanlah syaitan pada hari orang nak lontar itu... pakai tunggu di situ supaya kita boleh lontar. Dan taklah sebodoh itu syaitan pun. Kan? Jadi ini saya rasa kita kadang-kadang sebab itu saya bimbang. Bila saudara baru pergi ke Mekah. Haji kalau dia tidak dipahamkan dulu. Konsep tawahid. Ini semua tempat-tempat yang syiar saja. Allah suruh kita tawah, kita tawah lah. Dia nak kita bergerak kerananya. Dia nak kita mentalbiah kerananya. Dia nak kita pergi satu tempat kerananya. Kau tidak berpecahlah manusia ni. Tapi itu bukan Tuhan. Allah itu la syarikalah. Tidak ada sekutu baginya. Sebab itu talbiah kita. Labbaik labbaik. Labbaik syarikalah labbaik. Kami bertalbiah menyahut suramu. Tidak ada sekutu bagimu. Tak ada yang sama bagimu. Jangan akhirnya kita pergi sama dengan Kaabah tu pula. Hatta kalau Kaabah itu pecah pun tetap orang Islam bertawaf di tempat yang sama kerana kita tidak menyembah batu. Yang jadi keliru yang khurafatnya apabila dia tengok oh ini air pancur ni kalau turun nanti jadi sekian. Ah ha, ni tiang ni kalau pegang jadi sekian. Seolah-olah pada batu-batu itu sudah ada satu kekuasaan. Yang ini yang sebenarnya nak dielakkan oleh Nabi. Tapi akhirnya kita kerana tak tak dikukuhkan di dahulu unsur akidah itu sebelum dia pergi menunaikan haji maka akhirnya dia pergi ke sana dia tidak menyiur, dia tak terbayang ya Allah tapi dia duk bayang hu Kaabah ni kat mana nak pergi ni Hatta tadi pergi multazam. Bukan multazam itu ada power menyebabkan doa kita mustajab. Allah yang mustajabkan. Cuma di situ dalam sebahagian riwayat Ibnu Abbas dan seumpamanya menunjukkan tempat-tempat yang dipilih oleh Allah yang dilebihkan rahmatnya dibanding tempat lain. Macam kita setiap malam malam ciptaan Allah. Malam Lailatul Qadar dilebihkan rahmatnya. Maka kita membanyakkan doa di Kaabah dia lebihkan rahmatnya kita membanyakkan amalan di situ. Jangan sampai kita yang pergi haji ini dah keliru antara Allah dan Baitullah. Dan akhirnya kita akan uh, tersasul seperti mana tersasul ajaran-ajaran yang salah. Jadi walaupun Datuk eh kalau walaupun kita pergi ke Mekah tu seolah-olah macam kita rasa kita lebih dekat dengan Allah Subhanahu Wa Taala, tapi maknanya hati itu memang kita berperang dengan orang kata antara tauhid ataupun dengan budaya-budaya yang dicipta oleh manusia sendiri maka ilmu jika sebagai jika kita jika kita jelas tauhid kita kita tak akan rasa kita tak ada masalah kita melihat Kaabah kita merasai ini adalah kebesaran e, sejarah bahawa kita bukan orang yang pertama menyembah Allah Nabi Allah Ibrahim di sini sejarahnya Betul. dan kita mengikuti rentak dan tingkah laku nabi itu hmm. tak adalah kita duduk fikir ini Kaabah ni nak pegang ada set kalau negeri negara lain lah Malaysia ni kurang sikit lah hmm. ambil serban tenyih-tenyih dia di Kaabah tu simpan dia nanti nak bawa balik hmm. ini semua akhirnya kita terjatuh dalam khurafat yang tak diajar oleh Nabi SAW jadi maknanya tu jelas ilmu dekat situ yang akan menentukan antara konsep Tauhid ataupun ya, konsep Tauhid ditegakkan barulah kita pergi menunaikan haji sangat menarik Atuk dan banyak sebenarnya perbincangan dan uh, apa dah kata Atuk kita berhenti rehat seketika jangan ke mana-mana kembali semula ke Salam Baitullah 2020 suatu tu kerinduan Alhamdulillah kembali ke Salam Baitullah 2020 suatu kerinduan yang ditaja oleh Olive House sesudu nikmat sebesar manfaat. Jangan ke mana-mana kita sejam aja. Jangan nak pergi tukar channel ke nak pergi main takro ke jangan duduk sini menghadap Cik Man dengan tetamu istimewa kita Mufti Perle Jadi Datuk kita meneruskan perbahasan kita tentang Haji Mabrur versus Haji Mardut. Jadi bila dah tambah Mardut ni lagi banyaklah perbahasan dia. Yeah. Okey Datuk, mungkin Datuk boleh kongsikan uh, sebagai pedoman kita semua contoh-contoh uh, yang baik yang ditunjukkan oleh golongan salafus soleh ketika mereka melaksanakan uh, ibadah haji ini? Um, cerita haji, banyak cerita haji kan. Cuma semua saya cerita hak salafus soleh itu kita, saya nak perbetul cerita orang kita dulu. Orang kita ni kadang-kadang bila dia pergi haji, dia suka juga buat cerita-cerita kan. Walaupun sebahagian cerita itu tidaklah. Uh, bukanlah satu cerita istimewa Kadang-kadang ialah satu kejadian biasa Kasut dia hilang ke apa. Biasalah pergi juta orang kan. Tapi kalau kita nak baca cerita, kita baca cerita salafus Salafusaleh. Cerita-cerita ni bukan cerita keajaiban. Tapi cerita bagaimana mereka mengamalkan uh, maksud tadi. Uh, sunnah Nabi SAW ketika haji. Uh, kita ada cerita yang tadi saya sebut Ammar bin Khattab. Pergi kepada Hajarul Aswad. Dan kita juga kena tahu ramai orang ada apa tahu cerita Uwais Al-Qarani. Uwais Al-Qarani ialah orang yang Nabi SAW sebut dan ingatkan pada sahabat tentang wakil orang daripada seorang daripada Yaman yang bernama Uwais yang dahulunya dia ada sopak kemudian sopaknya telah hilang yang sangat baik kepada ibu-ibunya. Sayyidina uh, Saidina Umar bin Khattab apa dia buat setiap kali haji dia akan cari Afiq bila ada perwakilan daripada Uwais daripada Yaman dia akan tanya Afikum Uwais adakah di kalangan kamu Uwais itu bagaimana Umar bin Khattab memanfaatkan haji supaya dapat bertemu dengan orang-orang yang saleh kerana dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi bagi tahu kalau jumpa dengan Uwais ni kalau dia boleh ayastaghfiralak fal faf'al jika kamu boleh minta supaya dia minta Allah ampunkan dosa kamu suruh Ha, lakukannya uh, Omar lakukan Semasa masa haji Dan itu bila kita pergi haji Kita buat contoh-contoh yang baik seperti itu Juga Antara perkara yang orang kita Biasa buat balik uh, Minum air zam-zam Saya nak sebut Buat dua tiga contoh ini sebab Ibnu Abbas Terkenal sebagai sahabat yang besar Luas ilmunya diriwayatkan Ibnu Abbas Apabila dia Dia minum air zam-zam Dia kata Allahumma inni as'aluka ilman nafiah warizkan wasi'a wa shifaan min kulli da. Ya Allah aku minta daripadamu ilmu yang bermanfaat rezeki yang luas dan sembuh daripada semua penyakit. Dan ternyata Ibnu Abbas demikian. Kita lihat juga banyak Al-Imam Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani siapa yang dalam bidang hadis dia akan tahu kitab Fathul Bari dan terkenal dia dalam berbagai-bagai kitab dalam sarjana Islam. Dia idola dia ialah Al Imam Az-Zahabi rahimahullah. Dia niat masa minum air zamzam -zam, dia niat supaya ilmunya seperti ilmu Zahabi. Dan kemudian dia datang dahulu orang susah nak minum. Nak dapat minum air zamzam -zam tu pun kena beratur satu orang kena apa hantar, turunkan bal, timbanya kemudian angkat bukan mudah. Tapi mustajab Ibn Abbas uh, Al-Imam Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani Ilmunya melebihi Seperti Az-Zahabi Bahkan selepas itu Melebihi Az-Zahabi Dia datang kemudian Dia minta melebihi Az-Zahabi Saya tertarik Satu orang ulama Andalus Yang yang hebat Iaitu Al-Imam Al-Qadi Abu Bakar Ibn Al-Arabi Yang tulis tentang Ahkam Al-Quran Jaguh Andalus yang hebat Dia kata Bila dia minum air zam-zam Dia niat supaya Dia banyak ilmunya dan Masya Allah dia kata dia banyak ilmunya. Tapi tawaduk dia. Terlupa aku nak niat supaya banyak amalan aku. Maka aku dapati aku ni banyak ilmu kurang amalan. Itu tawaduk dia. Saya nak ceritanya ialah apa? Ialah orang dahulu bila dia niat minum air zam-zam. Ma'u zam ma zam-zam lima syuribalah. Air zam-zam itu dengan apa yang orang itu niat. Menjadi minum mereka. Sebab sebab kerana mereka minum air zam-zam. Minta kepada Tuhan air zam-zam. Hmm. Kita minum air zam-zam, duk rasa power air zam-zam. Jadi, di tempat yang berkat, di kawasan yang diberkati, minum air yang diberkat, dengan tauhid yang kuat, maka mustajabnya doa. Mustajab. Ini adalah benda perkara yang mungkin kita, jika kita nak lakukan, ikut contoh teladan mereka. Ya. Okey Datuk. Bagaimana pula ya kadang setengah daripada kita ni bila yalah Semangat kita tu kadang-kadang bergantung kepada tempat lah. Tapi bila balik semula ke tanah air tu, seminggu ataupun sebulan yang pertama mungkin kita rasa semangat dengan tahajudnya. Maknanya kita nak bawa pengertian ataupun aura haji mabrur. Tapi akhirnya lama kelamaan semangat itu akan hilang dan kita pun rasa mungkin, eh tak mabrur ke ni? So mungkin apakah cara-caranya untuk mengembalikan kemabruran supaya kita tak bersangka yang ataupun overthinking terhadap uh, yeah. pelaksanaan haji kita? manusia ini cik man demikianlah dia diciptakan dia bukan se semua masa sama manusia ni dia tak demikian dia berubah sahabat nabi nama hanzalah apabila dia duduk dengan nabi dia rasa iman dia kuat bila dia keluar daripada nabi dia rasa iman dia kurang Lalu dia kata nafaqah Hanzalah, nafaqah Hanzalah munafik Hanzalah ni dia rasa dia munafik dia mengaku dia rasa dia munafik dia, dia bagi pergi kepada Saidina Abu Bakar Abu Bakar sedih. kata apa kau cakap macam tu Abu Bakar bawa dia kepada Nabi dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim dalam sahihnya Nabi sallallahu alaihi wasallam dia kata ya Rasulullah nakun indaka tudakiruna bin nari wal jannah hatta ka'anna ...ra'yu ain fa idza kharajna min indaka wa afasna al azwaj wal aulad wa al dhayyat ataupun dia kata zahaba banyak yang telah hilang daripada itu dia tahu ya Rasulullah kami duduk kat, kau kau ingatkan syurga dengan neraka seakan-akan syurga dan neraka itu seperti royal lain, seperti kami nampak di hadapan di hadapan kami dan kemudian apabila kami keluar dari sisi engkau. Bergaul dengan isteri, anak-anak. Perkara ini hilang banyak. Berubah banyak kata dia. Sahabat kathiran. Banyak dah yang pergi daripada sepukaran ini. Macam mana tu? Nabi SAW kata apa? Lau tadumuna kama takunu indi fil zikri la safahatkumul malaikah ala furushikum wa fi turuqikum. Walakin sa'ah wa sa'ah ya hanzalah. Kalau kamu tu sentiasa sama je keadaan kamu macam mana kamu duduk kat aku. Malaikat bersalam dengan kamu di tempat tidur kamu dan di jalan-jalan kamu. Maksudnya kamu lebih daripada malaikat lah. Hmm. Tapi wahai yang hanzalah sa'ah wa sa'ah. Masa ada masa begini, ada masa begini. Ada masa dengan anak-anak, ada masa semangat haji, ada masa begal balik tempat kerja, semangat kerja. Tapi tak apa. Yang penting teraju kita itu jangan hilang. Apabila kita lemah, kita balik kepada punca kekuatan kita. Sebab itu kita bukan saja haji, kita ada salat, kita ada Ramadan. Kita ada apa? Kita ada pergi pula haji. Sebab tu Nabi kata tabi'u bainal haji wal umrah fa innahuma yunfi adh-dhunuba wal faqr. Hadis yang diriwayatkan oleh Imam Mutrimizi, diriwayatkan Imam Ahmad, An-Nasa'i, sekurang-kurangnya dia darjat hasan. Nabi kata ikutilah haji dengan umrah kerana kedua-duanya itu menafikan menghilangkan dosa dan kefakiran menghilangkan dosa dan kefakiran yakni ikuti sebab itu dalam dalam hadis yang Cik Man baca yang awal tadi kan kan al umratu ila umrah kafaratun lima bainahuma umrah dengan umrah dia mengamadamkan dosa antara keduanya jadi bila dah balik Malaysia lama setahun iman kurang Biasa Al-iman Yazid wa Bukan saya suruh iman tu kurang Tapi itu adalah realiti Kerana sebab itu Orang hadirnya kuliah Hadirnya dengar kuliah Hadirnya salat Hadirnya amalan salih yang lain Ni datang musim ni Kita tak pergi uh, umrah tak, tak pergi Mekah tahun ni Haji Kita ada 10 yang awazul hijjah Semua amalan-amalan ini Mengembalikan kita pada paksi kekuatan Dan Turun naik iman adalah biasa. Tetapi semasa kita melakukan satu amalan salih. Seperti haji. Kita buat Sepenuhnya seperti yang diminta oleh Nabi SAW Jadi kalau macam ada seseorang tu rasa Dia macam tak sempurna Dan dia nak buat balik Datuk So apa pandangan Islam tentang tu? Bagus apabila satu orang rasa dia tak sempurna Maknanya dia kena buat baliklah haji kita tu Kita sentiasa bila kita solat, Kita rasa kekurangan kita di hadapan Tuhan Bila kita puasa kita rasa kekurangan kita di hadapan Tuhan Apabila kita haji kita rasa kekurangan Bukan kita buat untuk qadar balik Untuk sentiasa mempersembahkan yang terbaik kepada Tuhan. Para penyair kata, "Idza tamma syai'un bada naqsuhu taraqqa bizawal idza qila tamma." Apabila sempurnanya sesuatu binaan itu nampaklah cacatnya. Tunggulah kemusnahan apabila dikatakan ia telah sempurna. Maka sebab itu maka apabila kita buat solat kita rasa kita sebab kita solat assalamualaikum warahmatullahi assalamualaikum warahmatullahi apa kita buat? Astaghfirullah, astaghfirullah. Sebab apa? Sebab kita rasa kita kurang. Tapi kalau kita balik haji, aku haji perfect baru ni. <laughs> Eh, itu kurang baguslah. Maknanya itu ada positifnya kita ada peluang. Okey Datuk, kita ialah semakin berada di tirai penghujungnya tapi sebelum tu kita saksikan promo ini untuk mengetahui apakah pengisian istimewa kita untuk Salam Baitullah esok hari. Saksikan video. Jadi jangan lupa bersama pengisian yang sebagaimana anda saksikan. Jadi Datuk untuk menutup tirai pada malam ini mungkin uh, ada sedikit pesanan ataupun tip-tips kepada alumni alumni haji kita yang mungkin pelbagai perasaan yang orang bawa ada rasa down, kemudian ada rasa menyesal dan seumpamanya rasa tak sempurna, mungkin ada pesanan-pesanan Datuk juga kepada bakal-bakal haji kita yang akan datang. Uh, terima kasih. Uh, kalau saya boleh sikit, uh, kerana kita tahu tahun ni kita buat keputusan, atau dalam syarat mufti-mufti pun, kita buat keputusan bahawasanya untuk mengelakkan COVID ni, ni kita tak pergi kita tak pergi haji tahun ini tetapi kita masih ada satu peluang yang besar nabi kata ma min ayyam al amalu salih fihi khairun min hadhihi al ayyam atau ahabba ila allah min hadhihi al ayyam tidak ada hari-hari yang mana amalan soleh di dalamnya lebih baik daripada hari-hari ini iaitu 10 awal zulhijjah yang mana sekarang kita berada pada 10 awal zulhijjah yang kita akan masuk nanti satu hari dua hari nanti maka 10 yang awal zulhijjah yang pernah pergi haji yang belum pergi haji ini adalah hari-hari yang paling baik dalam satu tahun. Maka banyakkanlah amalan soleh di dalamnya. Walaupun tak dapat pergi haji tahun ini. Walaupun yang belum cukup nak pergi haji pada tahun hadapan. Sepuluh awal Zulhijjah amalan soleh yang terbaik. Yang patut kita lakukan. Terima kasih diucapkan kepada Datuk. Kita telah pun uh, berada di penghujung rancangan Salam 20-20 uh, Suatu Kerinduan. Terima kasih banyak-banyak diucapkan kepada Saibu Samaha, Mufti Polis Datuk Dr. Muhammad Asri Zainal Abidi atas perkongsian cukup menarik pada malam ini. Jangan lupa esok kembali ke hari yang keempat yang kemana-mana, Salam Betulah 2020, suatu kerinduan yang dibawa istimewa oleh penaja kita, Olive House, sesudu nikmat sebesar manfaat. Untuk itu, kita mengakhiri uh, slot dan juga salam kita pada malam ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.